Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Kelantan memerlukan dua balai bomba dan penyelamat BBP di kawasan Gua Musang bagi mengurangkan tempoh masa bertindak sehingga di bawah 10 minit. Pengarahnya, Zainal Madasim berkata dua BBP yang dicadangkan adalah di Lojing dan Cikgu kerana dilihat sangat diperlukan di kawasan pedalaman. Menurutnya, pembinaan dua balai itu terutama di Cikgu amat diperlukan bagi meningkatkan tempoh bertindak anggota bomba sekiranya berlaku kemalangan jalan raya, banjir serta kebakaran hutan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan perhimpunan bulanan anjuran bahagian penyiasatan kebakaran JBPM Kelantan di Tunjung selain melakukan pelancaran Hari Kebangsaan.